Okey, handle yang terkeluar ni, kicap kabinet ni letak dulu kat bahagian atas. Cup 3 frog oily glue. Okey, kat bahagian bawah pun letak. Letak secukup rasa, jangan terlampau kurang, jangan terlampau banyak. Okey, agak-agak aje. Okey, lepas tu agak-agak lurus. Dan tampalkan balik dekat position asal dia. Okey, lepas tu sementara tunggu gam kering. Kena pegang lah sekejap. Pegang sampai kering. Okey, lepas dah kering kat celah-celah tu, buat lagi second round. Second round letak gam 3 frog really glue. Yang meleleh-meleleh tu adjust lah. Pakai pecukir gigi ke, macam saya pakai test pen je. Masukkan kat celah-celah tu. Cecair gam tu masukkan kat celah-celah lubang tu. Okey, top up kat bahagian mana yang masih lompong. Alright. Lepas tu biarkan kering lagi. Okey, pasang balik skru. Dua biji skru masukkan kat dalam lubang dia, ketatkan. Okey, lepas second round dah kering, letak lagi third round. Supaya betul-betul kuat lah dia pegang. Okey, just kat celah-celah. Okey, dah kering, dah boleh buka. Handle dah settle. Okey, lepas tu dia punya cap ni ada satu je. Ni saya pasang kat bawah. Saya tukarlah, pasang kat atas lah. Pasang kat atas. Lepas tu kalau cap yang satu lagi yang hilang tu jumpa, baru pasang kat bawah. Okey, itu saja.